Para penonton yang dirahmati Allah ada tak terfikir nak hantar peluru ke Gaza demi membantu umat Islam kita yang dizalimi di sana. Dan bukan peluru yang biasa tapi peluru special. <laughs> okay. Oops, semangat sangat nak buat video react sampai lupa nak bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi telah sampai kepada saya sebuah video di mana seorang ustaz ke penceramah ke siapa tak tahulah saya memberi petua, memberi tips macam mana nak hantar peluru ke Gaza. Saya mula-mula ingat peluru yang betul-betul peluru. Tapi bila dengar-dengar balik, peluru tu lain maksudnya. Okey, ayo kita dengar video beliau kira-kira 4 minit, mm, 4 minit 45 saat. Kemudian saya berikan sedikit ulasan, react dan kritikan. Siapa nak hantar peluru? Siapa-siapa nak hantar peluru ke Gaza Siapa-siapa <coughs> nak hantar peluru ke Palestin Khususnya Gaza Untuk memerangi Israel Baik Amalkan Baca Amalan Ya Zal Jalali Wal Ikram Cara dia Lagu ni Ya Cara dia Lagu ni kita mengadap ke arah Gaza ataupun tak tahu mana arah dia kita mengadap dia ke arah kiblat kemudian baca petihah sekali untuk Rasulullah dan sekalian muslimin muslimat khusus kepada orang-orang Islam di Palestine Kemudian doa pada Allah Doa apa? Agar Allah Ta'ala hancurkan Israel Dengan didatangkan fadilat Nama Allah Ya Al Jalal Wal Ikram Doanya gini Ya Allah Dengan barakat Namamu Dal Jalal Wal Ikram Hancurkanlah orang-orang kafir Yahudi di Israel yang memerangi orang-orang Islam Palestin. Kemudian baca ya baca selawat tiga kali. Selawat apa, -apa pun tak apa. Baca selawat Anwaria. Ataupun apa-apa selawat tiga kali. Paling pendek punya Allahumma salli ala Muhammad Yang ketiga tu tambah Wa ala ali Muhammad Itu ha, paling rekas Kemudian baca Astaghfirullahalazim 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 Alladhi la ilaha illa Wal hayu qayyum Wa atubu ilaih Kemudian bacalah Ya dal jalali wal ikram Baca banyak mana? Seribu kali Baca Ya Dal Jalali Wal Ikram Seribu kali Sekejap ya seribu kali Dua minit kan? Baca lah sambil bawa kereta ke kan? Sambil naik motor ke kan? Sambil bawa kapal terbang ke Bawa roket kan? ha? ke Ya siapa Ke siapa-siapa yang memandu lah Nah, ha, eh. Jadi siapa-siapa memandu Tak perlulah ngadak kiblat ini siapa yang lepas solat tu ngadap lah kiblat Ya tengah buat kerja tak payahlah ngadap kiblat Ni yang duduk saya saja ke rumah lepas solat Zuhur, lepas solat asal Lepas solat malam, solat apa lah. Yang tu ngadap lah ke arah Palestin Ataupun ngadap ke arah kiblat. Bacalah Ya Zal Jalali Wal Ikram Ya dengan nada tinggi seolah-olah nak pergi berperang Tamu adalah baca ya dal jalali wal Ikram ha, tu nak pergi tidur anak <coughs> ha? baca seolah-olah nak pergi perang macam mana Ya dal jalali wal ikram Ya dal jalali wal ikram Ya dal jalali wal ikram Baca seribu kali Kemudian niat dihantarkan Fadilatnya dihantarkan fadilatnya dan pahalanya kepada umat Islam di Palestin agar dibantu Allah dan dihantarkan fadilatnya memerangi orang Israel orang kafir Yahudi Israel orang kafir Yahudi Israel yang memusuhi Islam Baiklah kita sudah pun mendengarnya. Okey, jadi saya sendiri pertama kali bila saya dengar video tu macam dia kata nak hantar peluru yang betul-betul peluru fizikal ni. Okey, peluru fizikal. Tapi macam pelik pula macam mana nak hantar peluru ke Gaza. Kita nak hantar bantuan kemanusiaan. Seperti makanan, selimut, bantuan perubatan pun, pun punyalah susah. Okey, ditahan oleh pihak negara kera apa semua tu. Ni nak hantar peluru pula. Kemudian hantar peluru tanpa pistol. Macam mana pula tu? Okey. Kemudian saya terfikir mungkin peluru berpandu, long distance missile. Tapi kita mana ada long distance missile nak hantar? Kan? Ha, lepas tu bila fikir-fikir, sebenarnya peluru yang dia masukkan tu, bukannya peluru fizikal tu, tapi peluru yang yang dia ajar petua tu lah. Apakah itu? Ha, baca Yazal Jalal Liwal Ikram. Yang ini sambil menghadap Gaza. Kalau tak tahu Gaza arah mana, boleh menghadap ke kiblat. Kalau sedang memandu ke apa ke, Maknanya mengadap mana saja pun boleh. So kalau mengadap mana saja kan antara peluru tempat lain pula pergi. Kan? okay. <laughs> nak mengadap kiblat pun kan peluru pergi ke Mekah pula. Nak hantar Gaza mengadap Gaza lah kan? Okey baik. Kemudian baca Al-Fatihah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kau nak hantar Fatihah untuk Rasulullah tu buat apa? Rasulullah yang ajar Fatihah tu. Dan setiap kali kita membaca Al-Fatihah, baginda akan mendapat pahala sebab baginda yang mengajar kita membaca surah Al-Fatihah ataupun surah Al-Fatihah itu sendiri kan. Dan juga diniatkan untuk umat Islam termasuklah uh, umat Islam di Gaza. Okey. Kemudian kita doa, baik. Kemudian selawat tiga kali, Kemudian istighfar tiga kali. Kemudian baca Yazal Jalal Iwal Ikram seribu kali. Ha, okay, baca seribu kali dengan nada tinggi macam nak pergi perang. Okay, nada tinggi macam nak pergi perang. Ah, ha, bila dah siap semua tu, niat hantar fadilat dan pahala kepada ha, kepada Gaza. Okay, kepada umat Islam di Gaza. So, ini agaknya peluru yang dia masukkan tu. Ha, okay, baik. Agak ha, pelik petua ni. So, dia dah hantar ke belum? Kan, dia dah hantar ke belum sebenarnya peluru ni? Ke main sebut saja. Jadi, kalau inilah yang dimasukkan sebab kalau peluru fizikal, macam saya kata, macam mana kita nak hantar peluru? Kenapa? Kemudian kenapa hantar peluru? Pistol tak hantar, senapang tak hantar. So, peluru je nak buat apa? Main baling peluru. Kan, itu yang pertama. Yang kedua, ya kalau dimasukkan peluru berpandu, kita mana ada peluru berpandu? Dan kalau ada peluru berpandu pun, adakah uh, kita ada peluru berpandu yang super long distance yang boleh hantar sampai ke sana. Jadi mungkin yang dimasukkan ialah menghantar uh, zikirnya itu. Okey, kita bukan merendah-rendahkan Yazal Jalali wal Ikram tapi uh, sedang menilailah apa yang dia nak anjar sedang ni kan. Kemudian berzikir itu hendaklah dengan uh, nada yang tinggi seperti nak pergi perang. Baik, bila nak pergi perang ini saya teringat sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mana drone ni? Dorang matahari sana. Kau ke depan sana. Hah. Dia ya, saya cuba alihkan dia. Jalan macam ni. Lepas tu pusing. Follow, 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 follow. Front, front, front. Ah, okey. Sebab matahari sana. So, <laughs> okey, baik. Sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya hadis nombor 3883. Ataupun penomboran lain, hadis nombor 4202 daripada Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu beliau menerangkan tak kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Ghazwah Khaibar perang Khaibar okey atau apabila mereka sampai kepada menghadap kepadanya maaf menghadap kepadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar manusia yang farafu aswatahum bitakbir mereka meninggikan suara dengan takbir okeylah kan tak apalah kan Okey, uh, maaf, uh, dalam peperangan, maaf, dalam tak kala dalam perjalanan ke perang Khaibar ataupun kita menge menghadap satu wadi dalam perjalanan itu, lalu orang ramai fa ahu meninggikan suara bi takbir dengan takbir. Okey. Okeylah ni nak pergi perang, kenalah ada semangat dan bukannya menyanyi lagu Korea, bukannya menyanyi lagu Hindustan tapi dengan takbir kan. Apa yang mereka baca? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Yang saya garis biru tu kan? Ini ah, nak pergi perang ni. So, macam yang ustaz tu katalah. Kalau boleh panggil ustaz kan. Nada tinggi nak pergi perang. Jadi, memang ada sahabat yang buat begitu pun dulunya. Sahabat tak tahu sebab mereka masih lagi dalam didikkan Rasulullah SAW. Maka, ada yang melakukannya. Bila mendengar yang sedemikian, Rasulullah SAW bersabda. Uh, masih hadis yang sama, tangkap layar seterusnya. Yang reba'u ala anfusikum. Perlahankanlah. Ataupun kalau bahasa Inggeris, keep it to yourself. Maknanya uh, zikir itu sendiri-sendiri. Zikir itu sendiri-sendiri. Okay. Innakum la tad'u na asamah wala ghaiban. Sesungguhnya kalian bukanlah menyeru kepada yang pekak. Mahupun yang ghaib Ataupun yang jauh. Innakum tad'u. Sesungguhnya kamu menyeru. Samian. Yang maha mendengar. Qoriban. Lagi maha dekat. Wahwa ma'akum. Dan dia yang ini Allah bersama kalian. Bersama di sini ialah bersama ilmu. Bukannya bersama zat. Okay. Jadi hadis ini. Antara dalil bahawa zikir ni adalah secara perlahan dan sendiri-sendiri. Meskipun dalam satu suasana orang, kalau ikut logik kita lah. Kalau kita uh, ikut logik kita, tak apalah nak pergi perang kan. Semangat lah, semangat. Takbir, takbir kan. Tapi tak, ianya tetap secara perlahan. Dan Rasulullah SAW menegur para sahabat yang meninggikan suara untuk berzikir. Baik, daripada hadis ini ada beberapa pengajaran. Pertama yang saya sebut tadi, bahawa zikir ini adalah secara sendirian dan perlahan Meskipun dalam satu suasana yang Sebenarnya kalau ikut logik kita Patutnya lagi kuat Okey Dan hadis ini juga Satu contoh Sunnah takririyah Yang Rasulullah tak setuju Okey Bukan sunnah takririyah Perbuatan sahabat Yang Rasulullah tak setuju Kalau kita rujuk di kalangan Para pencinta bid'ah ah, Dari kalangan ahlul bid'ah ah wal jamaah Mereka selalu berhujah Para sahabat Mereka cipta satu amalan baru Lalu Rasulullah pun menerimanya. Maknanya mereka kata boleh buat bid'ah. Ah. Padahal macam saya biasa explain, ini adalah fasa pensyariatan. Bahawa ketika itu para sahabat dibolehkan mencuba-cuba sesuatu amal kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hadir di kalangan mereka untuk approve atau disapprove. Untuk kata boleh ataupun tak boleh. Di kalangan para pencipta bid'ah, ah, mereka selalu bawa contoh yang sahabat buat lalu Rasulullah setuju. Yang sahabat buat, Rasulullah tak setuju, mereka tak nak bawa. Ha, sebab faktor kehadiran Rasulullah tu yang penting yang mereka tak nak tunjukkan. Maka dalam hadis ni satu contoh yang baik. Bagaimana sahabat membuat sesuatu yang ini berzikir dengan kuat. Bukannya menyanyi dengan kuat. Bukannya dalam suasana yang salah. Tak dalam suasana ingin um, bagi semangat kan nak pergi perang. Rasulullah menegur, kata tidak. Ha, okay. Jadi ada saja hadis ini dan hadis-hadis lain di mana para sahabat radhiyallahu anhum melakukan sesuatu yang kemudian tidak diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallamlah baginda membetulkan macam contoh ini zikirlah sendiri-sendiri okey baik okay. jadi berdasarkan hadis ni kita dapat lihat bagaimana ustaz tu mengajar pertama tu bidaahlah bidaah ni bukan pada al-fatihahnya bukan pada selawatnya bukan pada istighfarnya tetapi pada kaifiatnya tu nak hantar peluru tujuan nak hantar peluru Kemudian ada kaifiatnya pula macam yang kita dengar tadi tu kan. Ha, di situ bida'ahnya. Sebab kadang ada orang dia lihat apa salahnya doa, apa salahnya fatihah, apa salahnya selawat, apa salahnya yazal jalali wal ikram. Okey, salahnya tu pada kaifiatnya, pada tujuannya, pada bidang bilangannya. Okey, baik. <coughs> Jadi itu hadis Sahih Bukhari tentang zikir. Baik nak pergi perang untuk perang atau ketika kalau dah perang pun zikir sendiri-sendiri perlahan-lahan apatah lagi kalau bukan perang mah sudah tentu terlebih tentu <laughs> sudah pasti terlebih pasti zikir itu adalah secara sendirian dan perlahan-lahan okey baik kemudian bila sebut tentang peluru kalau kita rujuk kepada sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam peperangan-peperangan yang bagi dia uh, ikuti Umat Islam zaman itu tak ada nak baca ni sebagai peluru ya. Sebaliknya mereka menggunakan panah, menggunakan lembing. Sebab peluru ni something yang kita boleh lontar kan. Jadi mereka menggunakan lembing, menggunakan ya, anak panah. Tidaklah membaca amalan seperti ini ya. Jadi saya faham kita nak tolong umat Islam kita di Gaza. Tapi janganlah pula buat bid'ah ah dalam rangka nak menolong. Sepatutnya kita lagilah ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, Demikian ulasan, riak dan kritikan saya. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika. Asyadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.